Assalamualaikum. Hi guys. Apa khabar semua? Okay, video ni Nas nak petik semua sayur-sayur yang ada di halaman rumah Nas. Jomlah kita pergi tengok ada sayur apa kan. Okay, kawan-kawan tengok ni. Dekat sebelah sini Nas punya bayam dah besar dah. Tengok, Nas buat cantik-cantik net ni. Tapi rusa main sondor pagi-pagi. Hampir tengok kayu-kayu semua. Jadi kita cabut buang net ni. Sayur bayam dekat sini. Sayur bayam ni Nas tak beli pun biji benih dia. Tapi Nas beli apa? Kangkung. Tapi Nas beli kangkung daripada Malaysia. Tapi mereka hantar biji benih bayam. Campur sekali lah dengan kangkung. Jadi okay, kita gunting sampai bawah. Tapi tak apalah, mana suka bayam goreng. Okey, tengok besar dah pokok dia. Siap ada bunga lagi, dah tua dah. Kita gunting sampai bawah tu. Habis dimakan rusa sebelum ni. Nas buat net pun dia korek-korek net bagi keluar. Lepas tu dia makan pucuk-pucuk sayur-sayur. Okey, kita petik bagi habis lah. Okay, lambat petik. Tengok ni, dah ada bunga dah. Okey, tu dekat situ ada kangkung. Tengok. Ni. Kangkung pun Nas tanam satu batas dekat sini. Tapi tinggal sikit je sebab yalah, hari tu rusa dia ni. Dia dekat sini lah semua ni. Nas tanam kangkung. Tengok dalam tu. Tu kangkung semua, nampak? Hampir rusa dia makan atas-atas ni semua. Kalau tak, kangkung dah panjang. Dah penuh dekat sini. Yang ni lalang pun ada. Kita letak dalam tu. Tengoklah. Rusa makan sampai bawah tu. Tak tinggal apa-apa dah. So, tinggal sikit-sikit je. Tinggal yang macam ni je, tengok. Kangkung. Okay. So, bayam sebelah sini. Kita potong bayam. Potong bayam buat masak lemak ke, kan? Okay, sekarang Nas nak petik pokok rozel dekat sini. Rozel ni, ada pokoknya duri guys, tengok. Okay, so Nas nak gunting pokok rozel. Biasa dia punya buah dia buat jam kan. So dekat sini tak sempat buah. Kita ambil daun, masak dengan udang, ayam ke kan. Pokok rozel. Pokok rozel ni rusa tak makan sebab dia kan masam kan. Rusa pun dia pandai apa, rasa yang mana sedap ke tak. Okay, kita buka net ni. Okay, kawan-kawan tengok dalam ni. Nas punya pokok tomato. Tu ada pokok cherry tomato banyaknya. Tengoklah. Nas punya tomato. Dulu Nas beli anak pokok tu. Ingat? Tu. Okay. Dulu kat dalam tu tengok. Wow. Tu. Nas gunting cherry tomato ni. Letak bawah dulu. Oh, ada sebiji tercabut. So, dekat sini. Oh, tercabut tengok. Ni dua biji. Okay, kawan-kawan. Nas nak tunjuk dekat depan rumah Nas.
Kat sini Nas ada tanam timun. Ke kawan tengok ni. Nas ada tanam timun. Wah, tengok timun Nas tu. Ni baru je tengah membesar. Ada sebiji. Lepas tu ada bunga lagi kat sini. Ni baru tengah start buah. Okey, ni timun English cucumber, timun English. Kalau di kampung mereka panggil timun Jepun . Okey, ni ada cili. Ada cili, ada pokok dekat sini. Nas petik sebiji lah sebab kecil lagi kan. Okey, jom kita pergi masuk dalam tu. Okey, Nas nak masuk dalam ni. So, Nas nak tunjuk dekat sini ada dulu Nas ada tanam pokok ketumbar. Okey, ni pokok ketumbar semua ni. Nas tak petik sebab biarkan dia bunga. Lepas tu Nas nak ambil biji benih dia. Nampak ni biji rempah. Orang buat biji rempah tu. Masuk dalam masakan tu ni lah biji rempah dia. Tengok. Biji rempah dia daripada pokok ketumbar kan. Okey. So, nak ambil apa ni? Cili padi. Kawan-kawan tengok sini cili padi Nas. Banyaknya. Okay, cili padi ni Nas kena pakai tangan. Tak nak pakai gunting. Okey. Cili padi. Pokok dia hybrid. Pedas cili ni. Pokok dia kecil je tengok. Halu-halu macam ni lah pedas. Okey. Tengok ni ada 2, 4, 6, 10. Ada 12 pokok cili padi. Tengok redangnya pokok dia. Tapi cili dia lebat. Yang dah masak-masak ni kan. Color-color merah ni. Sedapnya kalau buat sambal belacan. Di sini. Cili padi. Tengok di sini. Ni tak masak lagi. So yang tak masak lagi Nas tak nak petik lagi. Okey, biarkan dia masak. Ada bunga tai ayam sepokok dekat sini. Bunga tai ayam. Tu salad. Nas tak petik salad dah tua. Sebab 2-3 kali dah rusa masuk dalam ni, dalam batas ni. Dia makan-makan habis. Dah kali kedua dah dia makan habis. So Nas pun biar je lah. Tak boleh nak buat apa. Okey, kawan-kawan tengok dekat sini ada cili panjang. Macam cili kering gitu. Tapi pokok dia dah patah. Tengok. Pokok dia patah sebab dia lah. Dia terpijak kot malam-malam. Okey, Nas. So, Nas bagi habis je dia punya cili. Tengok panjang cili dia. Cili dia panjang. Wow, dekat sini banyaknya. Kawan-kawan tengok sini. Kita petik dia bagi habis. Okey. So dalam lagi 3 bulan, 4 bulan macam tu dah sejuk dah, dah nak musim luruh. Ini cili padi, tengok. Tengok pokok dia terkena tanah. Ni ada lagi nampak. Habis dia pijak. Sayang kan? Ni. Ni ada sepokok cili manis. Petik. Kita petik dia. Okey. Okey, kawan-kawan tengok ni Nas punya pokok limau purut. Limau purut dulu dah mati dah. Yang ni Nas beli baru daripada kedai Chinese dekat Chicago. Okey, tu baru keluar pucuk dia tengok. Okey. So. Okey, jom Nas tengah pergi ke belakang rumah. Sebab Nas nak petik daun bawang. Dekat sini kawan-kawan tengok ni. Nas terpaksa tanam dekat sini sebab Nas tak buat garden bed. Belum buat garden bed lagi. InsyaAllah tahun depan Nas buat garden bed semua. Okey, tahun ni cincai je tanam atas tanah. Okey, Nas nak petik daun bawang. Sedap ni daun bawang ni. Ni bawang jenis shallot. Bawang kecil-kecil tu. Sedap. Dia punya daun dia halus je.
pegang macam ni, gunting. Tu dekat situ banyak. Ha, gitu. Okey. Gunting je, nanti dia naik balik lepas hujan. Kejap je dia tumbuh balik semua. Okey, cukuplah. Nas dah masuk dalam kawasan pokok buah-buah ni, guys. Okey, Nas tengok, Nas nak tunjuk pokok pokok pula, buah pek besarnya. Tengok penuh tapak tangan. Okey, kita petik eh. Wow, dapat dua sekali. Hmm, pokok dia hybrid, tomato hybrid, kecil je pokok dia. Tapi lebat buah dia, nampak? Ha. Tu dekat-dekat dalam tu. Tapi Nas tak petik lagi. Sebab dia hijau lagi kan. Okey, jom kita pergi tengok ni, pokok ni besar sampai ke tingkap dah. So dekat sini Nas nak tunjuk ada pokok cili ni. Kawan tengok ni, ya Allah, pokok cili kena tanah ni, tengok. Dalam 3-4 inci je pokok dia. Ha, tapi tengok buah cili dia, tengok. 1 2 3 4 5. Ada 5 biji cili. Okey, kita petik eh. Okey, ni kita gunting. Ni cili Mexico. Cili ni ada pedas sikit, tapi tak pedas sangatlah. Okey. Cili habis dah, tengok. Besar cili, tak padan dengan pokok dia. Dekat sini pun cili. Okey, dekat sini pula cili. Okey, nampak? Ya Allah, panjangnya. Tengok, tak payah pakai gunting dah. Okey, cili ni buat tempura sedap. Celup tepung gitu kan. Pokok dia sepokok je dekat sini. Okey, ni ada lagi sepiji, Nas tak nak petik. Okey, ni pun cili. So, dekat sini ada sepokok lobak merah. Okey, Nas cuba cabut, okey. Bismillah. Kita goncang-goncang dia. Ui. Tengok ni, guys. Comel je dia punya saiz ubi. Ubi yang tak menjadi. Ubi tak menjadi, guys. Tengok. Okey. Ni, cili ni. Cili jenis ni. Tu. Oh, dekat sini. Okey, Nas petik eh. Satu. Nampak besarnya. Dalam tu ada lagi sebiji. Tu. Hmm. Okey, Nas petik. 2 biji je. Okey, dalam tu ada tomato lagi. Kawan tengok dalam tu. Ni. Cherry tomato. Nas gunting, okey. Cherry tomato. Kat sini pun cherry tomato. Macam tu. Okey. So dekat sini ada tomato saiz besar. Nas tak nak petik lagi, nak bagi dia tunggu masak sikitlah. Dia gergasi ni, guys. Besar tomato dia. Atas ni 2 biji. Atas ni pun banyak lagi, tengok. Dekat sini cherry tomato lebatnya. Kawan-kawan tengok. Okey, so dekat sini pokok serai. Nampak pokok serai Nas dah pindah ke tanah. Okey, Nas nak tunjuk. Oh, dekat sini pokok kucai. Pokok kucai. So, kalau jalan ke sini, Nas nak tunjuk apa? Buah pek, nampak? Pokok pek. Okey, kawan-kawan. So, Nas dah petik dah. Mostly sayur-sayur dekat kebun keliling rumah Nas. Okey, dekat sini Nas ada ni. Nampak? White radish dengan ubi dia. Comel je ubi dia, cute, tengok. So ada daun bawang. Ni cili-cili tadi. Ada pear 2 biji, pear besar daripada pokok yang Nas beli masa musim panas. Begini ada tomato cherry, comel je tengok. Betul, cili besar, cili padi semua. Besarnya cili ni. Tengok, okay, dekat sini rosel dengan bayam. Tengok ni, bayam ni nak buat masak lemak ke kan? Rosel ni masak dengan udang ke. Okey. Okeylah kawan-kawan semua, sampai sini je video Nas kali ni. Terima kasih tengok video Nas. Jaga diri di sana. Assalamualaikum. Bye.